Kalau tanya saya tentang Tan Sri Siddhi, Tan Sri Siddhi lahir dan besar di Ceruk Paloh Pah, kampung Ceruk Paloh Pah. Saya melihat bahawa kesungguhan beliau untuk membuat perubahan, mentransformasikan perkhidmatan awam dengan memberi perhatian kepada usaha-usaha yang bersungguh-sungguh melalui beberapa tindakan seperti mewujudkan pemuda sama-sama dengan wakil sektor swasta, mengendalikan pemuda dan kejayaan berhadiah yang terbesar dalam usaha transisi diri sebagai KSN untuk membawa transformasi pada perkhidmatan awam adalah perubahan Malaysia, kedudukan Malaysia dalam World Bank Rating Ease of Doing Business antara 2007 hingga 2013 telah mencapai lonjakan.